Halo, Assalamualaikum. Untuk tutorial kali ini, Kak Inan akan tunjukkan perbezaan formula Workday dan Networkdays yang Kak Inan rasa formula ni amat simple tapi sangat berguna. Okey, so untuk contoh kali ni, Kak Inan nak tunjuk macam mana mengira upah ataupun gaji pekerja kontrak. Okey, so dalam table ni ada nama pekerja kontrak yang bekerja pada setiap bulan. Maksudnya setiap bulan ada orang lain-lain yang kerja. Okey, so dalam contoh ni Kak Inan buat bulan 1 sampai bulan 5. Okey, jadi dekat bawah ni Kak Inan ada satu list public holidays di mana Kak Inan listkan semua public holiday di Malaysia dalam tahun 2021. Okey. Lepas tu Kak Inan nak tunjukkan formula Networkdays dulu. Okey. Jadi kat sini bila kita nampak dia date join 1 hari bulan 1 2021 sampai 31 hari bulan 1. Date number of days work 19 hari. Okey. So macam mana kita nak kira 19 hari, sebab dia akan tolak weekend. Dia cuma akan kira weekdays sahaja. So macam mana, kita delete dulu ni. Right. Sama dengan network days. Okay. Start date and date holidays. Jadi start date dia 1 hari bulan 1. And then end date letak koma ya. And then end date dia 31 hari bulan 1, koma. Kemudian holidays. Sebab holidays ni, pekerja ni tak akan datang bekerja. Dia cuma akan kerja hari yang bekerja sahaja. Okey, jadi kita highlightkan semua ni, holidays ni. Dekat C16, kita tekan F4 untuk letak dollar sign supaya dia fix kedudukan dia. Sampai C32 pun letak dollar sign. Tekan F4, okay? And then enter. Jadi formula Networkdays akan kira berapakah total ataupun jumlah hari bekerja untuk Salim. Okay, dan kita drag formula tu sampai bawah. Okay. Jadi seterusnya kita nak Salim ataupun nama pekerja ni datang untuk ambil gaji dia 4 hari bekerja selepas kontrak tamat. Okey. Jadi macam mana kita nak buat? Kita guna formula Workday. Okey. Jadi saya buang dulu yang ni. Kak Inan buang dulu. So kita gunakan sama dengan Workday. Okey. Apa yang perlu ada dalam Workday ni, start date, berapa hari dan holidays. Okey. Jadi kontrak dia tamat 31 hari bulan 1. Okey. Kita nak dia datang ambil gaji atau upah dia 4 hari bekerja selepas kontrak tamat. Jadi start date adalah date contract ends and then days 4 and then holidays kita highlightkan macam tadi. Senarai public holiday di Malaysia, tekan F4 and then enter. So dia akan datang collect gaji dia pada 4 hari bulan 2. Okay. So dia tak akan datang weekend dan dia tak akan datang pada public holiday. Jadi yang ni kita double click, dia akan drag formula tu ke bawah. Okay. So yang ni wages per day adalah boleh ubah. Kita boleh ubah dia. So dalam contoh ni saya buat semua orang gaji dia atau upah dia RM50 sehari. Okay. So hujung bulan dia akan kutip ataupun collect ambil upah dia macam yang ada dalam kolom H. Sebab formula dekat sini sama dengan number of days work, berapa hari dia bekerja, darab G4. Okey, kalian boleh dragkan formula ni. Jadi E7 darab
E4 darab G4. Okey. Alright, Kak Inan rasa sampai sini saja untuk kali ni. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya dalam ruangan komen. Okey, terima kasih.